Baik, Kementerian Kesihatan mengeluarkan larangan kepada pengembara dari 26 negara yang dikenal pasti telah melaporkan penularan varian Omicron daripada menyertai Gelembung Pelancongan Langkawi GPL. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, pengembara dari negara berkenaan atau mempunyai sejarah perjalanan ke negara tersebut dalam tempoh 14 hari juga tidak dibenarkan untuk menyertai GPL. Negara tersebut adalah United Kingdom, Portugal, Belanda, Australia, Kanada, Korea Selatan, Hong Kong, Israel, Itali, Jerman, Denmark, Sweden, Nigeria dan Belgium. Negara lain ialah Jepun, Brazil, Norway, Republik Czech, Perancis, Austria, Arab Saudi, Spanyol, Ghana, Republik Ireland, Emirat Arab Bersatu dan Amerika Syarikat. Dr. Nur Hisham berkata bagi penduduk Langkawi, warga negara dan pemegang pas lawatan panjang dari negara-negara yang disenaraikan atau mempunyai sejarah perjalanan ke negara-negara tersebut dalam tempoh 14 hari, mereka perlu melalui pintu masuk antarabangsa lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA sahaja. Selain itu katanya mereka perlu menjalani kuarantin wajib 14 hari di stesen kuarantin yang ditetapkan sebelum dibenarkan meneruskan perjalanan ke Langkawi. Jelasnya penerbangan terus ke Langkawi tidak dibenarkan. Dr. Nur Hisham berkata pengembara dari negara-negara yang berisiko tinggi tetapi tidak melaporkan kes varian membimbangkan Omicron atau mempunyai sejarah perjalanan ke negara berkenaan dalam tempoh 14 hari juga tidak dibenarkan menyertai GPL. Senarai negara tersebut ialah Rusia, Georgia, Poland, Ukraine, Romania, Slovakia, Macedonia Utara dan Croatia. Negara lain adalah Filipina, Libya dan Jordan, Bangladesh serta beberapa negara Afrika iaitu Angola, Eswatini, Lesotho, Malawi, Mozambik, Namibia, Zambia dan Zimbabwe.